Shalom kepada semua yang hadir di kebaktian online hari ini. Semoga anda serta keluarga anda diberkati dengan hadirat Tuhan. Setelah sekian lama negara kita berada dalam pandemik COVID ini, dan banyak juga keluarga yang mengalami masalah kewangan dan cabaran kehidupan yang lain. Oleh itu, baru-baru ini kami di Sparrow Kuching telah menjalani kempen menghulurkan bantuan-bantuan makanan bersama dengan Hope Place dan melalui usaha pemimpin-pemimpin dan anggota-anggota. Kami bersyukur kerana dapat memberkati kira-kira 130 keluarga. Sangat bersukacita kerana masa seperti ini kita tetap dapat membantu satu sama lain, dan saya berdoa setiap keluarga dapat merasakan kemurahan dan kebaikan Tuhan. Mari kita tetap berdoa supaya mereka juga akan mengenal juru selamat kehidupan mereka, iaitu Yesus. Mungkin hari ini anda mengenal satu atau dua keluarga yang juga menghadapi masalah keperluan makanan. Kalian dapat memberitahu pemimpin-pemimpin gereja supaya mereka dapat membantu mereka juga. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami mengucapkan terima kasih untuk hadirat-Mu dan penyertaan-Mu di hidup kami. Bapa, bersamaan kami mendengar firman-Mu, bukalah pintu hati kami dan biarkan Engkau berbicara kepada kami, kerana kami percaya firman-Mu berguna untuk mendidik, menegur dan mempersiapkan kami untuk segala perbuatan baik. Dan urapi hamba-Mu, jadikan saya sebagai alat-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Hari ini kita akan melihat satu tajuk yang dihadapi oleh semua manusia dalam satu masa di kehidupan kita, iaitu kematian. Ada percakapan Latin tentang hal ini, iaitu memento mori, yang mengingatkan kita bahawa kehidupan akan berakhir dengan kematian. Memento mori ini adalah pernyataan untuk mengingatkan kita bahawa kehidupan adalah sementara dan tidak kekal, dan suatu saat kita akan meninggalkan dunia ini. Oleh itu pada hari ini dalam firman Tuhan kita akan lihat apakah yang Tuhan ingin kita ketahui tentang kebenaran memento mori. Kita akan baca dari firman Tuhan di Pengkhotbah bab 3 ayat 1 sampai 2 dan seterusnya 16 sampai 17. Amin. Mari kita bacakan bersama-sama. Untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apapun di bawah langit ada waktunya. Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, dan ada waktu untuk mencabut yang ditanam. Ayat 16. Ada lagi yang kulihat di bawah matahari, di tempat pengadilan. Di situ pun terdapat ketidakadilan. Dan di tempat keadilan, di situ pun terdapat ketidakadilan. Berkatalah aku dalam hati, Allah akan mengadil, baik orang yang benar maupun yang tidak adil. Kerana untuk segala hal dan segala pekerjaan ada waktunya. Amin. Inilah daripada Pengkhotbah bab 3. Sememangnya kita selalu melihat atau mendengar atau membaca berita tentang manusia yang meninggal setiap hari. Dan kita juga sering menonton movie di mana orang dibunuh dan saling membunuh satu sama lain, atau filem perang. Jadi mungkin kita menjadi terbiasa dengan kematian kerana kita selalu melihat, membaca dan mendengar. Ada sebuah movie bernama John Wick. Ya, saya pasti engkau sudah tengok cerita itu. Iaitu tentang seorang pembunuh bayaran dan ada seorang YouTuber. Dia mengadakan YouTube-nya untuk mengira berapa orang yang dibunuh oleh John Wick dalam movie tersebut. John Wick membunuh
sebanyak 286 orang dalam satu cerita. Saya dengar baru-baru ini Hollywood akan mengeluarkan movie John Wick keempat. Tak tahu kisah pembunuhan macam mana akan dimainkan di movie. Tapi pasti banyak orang yang akan dibunuh. Tanpa kita sedari, kita terdedah dengan pengetahuan keganasan dan kematian dalam hidup sehari-hari. Apakah itu melalui movie atau berita? Kita selalu dihujani oleh begitu banyak berita mengenai kematian. Terutama pada masa pandemik, kita melihat jumlah kes COVID di negara kita yang kian meningkat dari hari ke hari dan jumlah kematian yang dari berpuluhan ke ratusan sehari. Berita tersebut dapat membuka kita menjadi terbiasa dengan kematian. Dan itu membuat kita tidak merasakan apa-apa. Kita tidak lagi peduli dengan jumlahnya kerana jumlah tersebut hanya seperti angka-angka sahaja. Tetapi bagi kita yang ditinggalkan orang yang kita kasih atau ketika kita menghadiri pengemudian, kita dapat merasakan kesedihan dan rasa sakit yang besar dan kematian terasa begitu nyata dan bahkan menakutkan bagi kita. Kerana itu hari ini kita mahu melihat apa yang Alkitab berkatakan tentang kematian. Poin yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah kematian itu tidak dapat dielakkan. Dari ayat 1 sampai 2. Seperti yang dikatakan oleh Raja Solomon di Pengkhotbah. Dia mengatakan dari pengalaman hidupnya dan dengan hikmatnya bahawa ada masa untuk segala sesuatu yang terjadi dalam dunia ini. Waktu untuk dilahir dan waktu untuk meninggal. Kematian itu adalah satu kenyataan yang tidak dapat dielakkan. Adakah itu benar? Saya rasa tidak ada seorang pun yang masih hidup dapat katakan ini tidak benar. Pada hari ini, kita mungkin melihat sekeliling kita dan menyedari kelahiran dan kematian adalah satu kenyataan kerana pada waktu kelahiran dan waktu kematian untuk semua kehidupan seperti binatang, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Mungkin kita pernah mendengar ada orang yang mengatakan kerana kita tidak mempunyai banyak waktu dalam hidup ini. Oleh itu haruslah kita menikmati semua yang diberi kepada kita di dunia ini walaupun benda tersebut dapat menyebabkan kita berdosa. Orang yang mempunyai pemikiran begitu akan mengikut hawa nafsu dan kehendaknya tanpa memikirkan hal yang akan terjadi pada mereka selepas mereka meninggal. Jadi, apakah kematian adalah akhir kehidupan? Mari kita lihat tentang kebenaran kematian. Pada permulaan apabila Tuhan mencipta dunia dan memberi kehidupan kepada manusia, Tuhan tidak mencipta kematian. Ya, Tuhan tidak mencipta kematian. Dalam buku Kejadian, Adam dan Hawa akan hidup selama-lamanya. Ini adalah tujuan Tuhan untuk manusia. Hidup berkekalan selama-lamanya dengan Tuhan. Tetapi seperti yang kita ketahui, Adam dan Hawa jatuh ke dalam dosa. Dan kerana itu, mereka terpisah dari hadirat Tuhan. Dosa tersebut juga membawa kematian pada mereka dan keturunan mereka. Ada tercatat juga dalam Alkitab di mana terjadi kematian yang pertama disebabkan oleh dosa pembunuhan yang dilakukan oleh Kain dan Habel. Jadi kebenarannya Tuhan mencipta manusia untuk hidup berkekalan dengan Dia, tetapi kerana dosa maka ada kematian. Tetapi kabar baiknya, rencana Tuhan masih berterusan. Amin. Seorang penginjil yang terkenal, Billy Graham, yang meninggal di Februari 2018 pada umur 19 tahun ya.
Sebelum dia meninggal pada saat-saat terakhir, dia mengatakan, "Saya menantikan kematian dengan penuh harapan untuk bersemuka dengan Tuhan." Penginjil ini tahu bahawa hidupnya belum selesai pada saat dia meninggal dunia. Ada kehidupan kekal seperti rencana mula-mula Tuhan untuk manusia, dan ianya melalui Yesus Kristus. Firman Tuhan menyatakan dalam 1 Korintus 15 ayat 55 sampai 57, "Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Sengat maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita." Amin. Jadi, kebenaran yang dapat kita lihat di sini adalah kemenangan ke atas maut telah terjadi nyata disebabkan oleh Yesus Kristus. Dan poin yang kedua adalah, mari kita lihat apa yang terjadi selepas kematian. Kematian bukanlah pengakhiran. Pada ayat Pengkhotbah 16 sampai 17. Di buku Wahyu, Yohanes menerima wahyu dari Tuhan tentang masa depan bersama Tuhan, di mana akan ada pembaharuan dunia dan kehidupan kekal diberikan kepada manusia, termasuk yang telah mati. Dalam buku Wahyu 21 ayat 3 sampai 5 yang mengatakan, "Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari takhta itu berkata, 'Lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umatnya, dan ia akan menjadi Allah mereka. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau duka cita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu.' Ia yang duduk di atas takhta itu berkata, 'Lihatlah, aku menjadikan segala sesuatu baru.' Dan firman-Nya, 'Tuliskanlah, kerana segala perkataan ini adalah tepat dan benar.'" Amin. Jadi, kita dapat melihat rencana Tuhan di sini, di mana ada kehidupan baru setelah kematian manusia, di mana rencana mula-mula Tuhan untuk kehidupan kekal bagi manusia di dalam Kejadian, yaitu masa Adam dan Hawa dapat berterus setelah kematian secara jasmani. Raja Solomon dalam bukunya juga mengingatkan kita bahawa Allah akan mengadil baik orang yang benar maupun tidak adil, kerana untuk segala hal dan segala pekerjaan ada waktunya. Apa yang terjadi selepas kematian adalah pengadilan. Tuhan akan menjadi pengadil ke atas perbuatan manusia semasa di dunia. Oleh itu, semasa kita berada di dunia, marilah kita menjalani hidup yang saleh dan bukan mengikut kehendak sendiri atau mengikut hawa nafsu kita. Suatu saat kita akan berhadapan dengan Tuhan yang Maha Adil, dan pada saat itu Dia akan mengingatkan kita tentang kelakuan kita semasa di dunia ini. Bayangkan, segala perbuatan kita akan ditayangkan seperti sebuah cerita, movie, ya. Adakala kita membuat sesuatu yang baik, yang terpuji, dan kita akan berasa amat bangga. Tapi bayangkan perkara-perkara yang kita lakukan yang menyakiti, dan kita akan merasa malu dengan perbuatan kita. Dan apakah pengadilan Tuhan akan buat terhadap perkara-perkara tersebut? Ada juga agama dan kepercayaan manusia di dunia ini yang membayangkan Tuhan seperti seorang hakim yang mempertimbangkan
kelakuan baik dan kelakuan tidak baik yang kita lakukan di dunia ini. Dan jika kita lakukan lebih banyak perbuatan yang baik berbanding dengan tidak baik, kita akan dilepaskan dari hukuman pengadilan. Sebenarnya, ini adalah satu anggapan yang salah. Sebagai seorang peguam, saya juga banyak menyaksikan orang yang tertuduh di mahkamah berdiri di depan hakim. Sebelum hakim menjatuhkan hukuman, mereka diberi peluang untuk berkongsi sesuatu untuk meringankan hukuman. Istilah ini dipanggil mitigasi. Dalam mitigasi, banyak kali tertuduh berkongsikan masalah yang mereka hadapi yang menyebabkan mereka melakukan jenayah tersebut, atau mereka berkongsi kebaikan mereka atau kebajikan yang mereka lakukan. Tetapi akhirnya, hakim tetap akan menjatuhkan hukuman atas kesalahan yang dilakukan. Tuhan adalah Tuhan yang adil. Sebagai hakim, Tuhan harus menjalani pengadilan atas perbuatan kita. Kita sepantasnya dihukum atas dosa kita. Mungkin kita katakan, saya tidak pernah membuat dosa. Saya pasti tidak akan dihukum. Adakah ini betul? Yesus mengingatkan bahawa dosa sebenarnya adalah keinginan yang jahat, walaupun tersimpan di dalam hati dan tidak diketahui orang. Di dalam Matius ayat 27 sampai 28 bab 5 mengatakan, kamu telah mendengar firman, jangan berzina. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap orang yang memandang perempuan serta menginginkannya sudah berzina dengan dia di dalam hatinya. Katakan oleh Yesus. Jadi, dosa bukan hanya kelakuan kita, tetapi juga apa yang ada dalam pikiran kita. Kita juga berdosa jika kita bersikap prejudis terhadap orang lain, atau berpercakapan kita yang menyakiti atau merendahkan satu sama lain, atau tidak melakukan apa yang seharusnya kita lakukan. Jadi, kita tak dapat berkata bahawa saya tidak pernah berdosa. Ada seorang wartawan pernah bertanya soalan kepada penginjil Billy Graham pada saat dia berusia 88 tahun. Apakah beliau takut mati atau tidak? Billy Graham mengatakan, saya mempunyai kepastian tentang kekekalan yang merupakan suatu perkara yang luar biasa. Dan saya berterima kasih kepada Tuhan kerana memberikan saya kepastian itu. Saya tidak takut mati. Saya mungkin sedikit takut akan prosesnya, tetapi bukan kematian itu sendiri. Kerana saya fikir ketika roh saya meninggalkan tubuh ini, saya akan berada di hadapan Tuhan. Billy Graham mati pada usia 99 tahun. Bagaimana Billy Graham dalam usia sebegitu memiliki kepastian dalam hidupnya tentang apa yang terjadi setelah kematian, dan dia mempunyai keyakinan untuk berhadapan dengan Tuhan. Keyakinan beliau sebenarnya datang daripada mengenal Tuhan sebagai Maha Penyayang yang memberikan Yesus Kristus. Walaupun Tuhan adalah Maha Adil, Dia juga penyayang. Tuhan tahu manusia pasti berdosa, dan oleh itu Dia memberi Yesus Kristus untuk kita sebagai penyelamat ke atas dosa kita semua. Amin. Dan ini membawa kita ke poin yang ketiga, kematian dengan Yesus Kristus. Dalam buku Kejadian, Tuhan telah berfirman bahawa ada suatu hari seorang anak akan dilahirkan untuk menghapuskan kutuk yang dijatuhkan ke atas manusia atas dosa yang mengalahkan iblis. Dia adalah Yesus Kristus. Ketakutan akan penghakiman Tuhan hanya dapat dihapuskan dengan jaminan iman kepada Yesus Kristus.
Yesus datang untuk membebaskan diri kita dari hukuman dosa dan yaitu kematian yang kekal. Rasul Paulus mengatakan di 1 Timotius 1 ayat 12 sampai 15, "Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus, Tuhan kita, kerana Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. Aku yang tadinya seorang penghujat dan seorang penganiaya, yang seorang ganas, tetapi aku telah dikasihaninya. Kerana semuanya itu telah kulakukan tanpa pengetahuan, yaitu di luar iman. Malah kasih karunia Tuhan kita itu telah dikaruniakan dengan melimpahnya kepadaku dengan iman dan kasih dalam Kristus Yesus." Perkataan ini benar dan patutlah diterima sepenuhnya. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang berdosa, dan di antara mereka akulah yang paling berdosa. Amin. Hari ini sama seperti Rasul Paulus, kalau saya melihat kembali perkara-perkara yang telah saya lakukan atau yang tidak saya lakukan, walaupun saya patut melakukannya, saya adalah orang berdosa. Saya seorang penghujat, seorang penganiaya, dan seorang ganas yang bersalah atas perbuatan saya. Tapi walaupun begitu, saya memiliki iman dalam Yesus Kristus, penyelamat saya yang dapat membayar hukuman saya dengan darahnya. Oleh itu, saya berusaha hidup dalam kehidupan yang saleh selepas mengenal Yesus Kristus secara pribadi. Yesus mati membayar dosa manusia, sehingga dengan mempercayai Dia, kita dibebaskan dari penghakiman abadi dan hukuman asas dosa-dosa kita. Di 1 Korintus 15 ayat 3 sampai 5 menyatakan, "Sebab yang sangat penting telah ku sampaikan kepadamu, yaitu apa yang telah ku terima sendiri, ialah bahawa Kristus telah mati kerana dosa-dosa kita sesuai dengan kitab suci, bahawa Ia telah dikuburkan dan bahawa Ia telah dibangkitkan pada hari yang ketiga sesuai dengan kitab suci, bahawa Ia telah menampakkan dirinya kepada Kefas dan kemudian kepada ke-12 muridnya." Amin. Oleh itu pada hari ini bersamaan Injil Yesus telah diberitakan kepada kita, dan pada saat kita percaya pada Yesus, rencana Tuhan untuk kita hidup dalam kehadiratnya akan berkelangsungan walaupun kita meninggalkan dunia ini. Jadi, apa yang harus kita lakukan adalah mengakui dosa-dosa kita dan menerima Yesus yang telah menanggung hukuman atas dosa kita. Barulah kita dapat diampuni oleh Tuhan dan hidup bersama dengan Dia. Bagi kita yang telah mengaku bahawa Yesus adalah juru selamat kita, marilah kita hidup dalam kesalehan. Bagaimana kita boleh hidup dalam kesalehan? Yaitu dengan taat kepada Tuhan dan firman-Nya dan diperbarui oleh Roh Kudus. Saudara-saudari, kesimpulannya adalah walaupun topik ini cukup berat, tetapi ini kenyataan hidup yang kita akan hadapi. Dan saya percaya melalui firman Tuhan ini, kita akan memahami makna kematian dengan lebih baik lagi. Kematian bukan rencana Tuhan, tetapi disebabkan oleh dosa manusia. Tapi kabar baiknya, Tuhan telah mengirimkan anaknya yang tunggal untuk menebuskan dosa dan menanggungkan upah dosa, yaitu kematian, sehingga kematian bukanlah akhir kehidupan manusia. Yesus memberi kita harapan baru dan rencana Tuhan bagi manusia untuk hidup kekal bersamanya dengan dapat digenapi pada saat kita menerima Yesus sebagai juru selamat dan hidup sesuai dengan jalannya. Amin. Mari kita berdoa.
Pertama, saya mahu berdoa bagi mereka yang mau menerima Yesus sebagai Juru Selamat. Jika hari ini Tuhan menjamah hatimu melalui firman-Nya, mari berdoa bersama dengan saya. Amin. Tuhan Yesus, saya tahu bahawa saya adalah manusia yang berdosa dan terima kasih kerana Engkau telah mati di kayu salib untuk dosa-dosa saya. Dan hari ini saya mahu menerima-Mu sebagai Juru Selamat dan Tuhan dalam hidup saya. Ampunilah segala dosa dan kesalahan saya. Dan saya mahu hidup sesuai dengan firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Dan kedua, kepada kita yang telah menerima Yesus sebagai Juru Selamat, mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih kerana kami diberi kesempatan mengenal Engkau dalam kehidupan kami. Tuhan, biarlah kami terus hidup benar sesuai dengan firman-Mu. Jika kami terlupa dan berpaling dari-Mu, tegurlah kami dan bawa kami kembali. Dan kami mahu terus bersekutu dan membangun hubungan intim dengan Engkau, supaya kami terbiasa dan siap pada saat Engkau memanggil kami untuk berhadapan dengan Engkau dan tinggal dalam kehidupan kekal bersama Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih saudara-saudari kerana telah bersama kami dalam kebaktian online Hope Sparrow. Kami berharap kalian diberkati dengan firman Tuhan dan mari kita terus hidup dalam Yesus dan berpegang kepada firman-Nya. Kongsilah khotbah ini kepada kawan dan kerabat kalian agar mereka juga diberkati dan menerima pengharapan dan kasih Tuhan. Jumpa minggu hadapan.